Alright, okay, now we can start. Alright. Okay, Assalamualaikum and hello everyone. So, before Miss proceed dengan tutorial chapter 3, I would like to clarify something on the handout. Okay, dekat dalam handout tu ada satu ayat English that we really kena ambil kira. Okay, so right now I would like everyone untuk tengok balik example 2. Okay, example 2 question C. Okay, dia cakap, if the ball touches the racket for 0.2 second, calculate the force exerted on the tennis racket. Okay, what I want you to highlight is perkataan on the racket. Okay, on the tennis racket. So maksudnya ke atas tennis racket. Okay, what you can do is now, kita tahu bola itu daripada sini. And then ini adalah racket awak. Okay, so this is your racket lah kan. Okay, sekarang kita tahu bola tu bergerak daripada kiri ke kanan. So it move from left to right. Okay, jadi kalau force exerted by the ball on the racket. Okay, cuba tengok contoh dia kata, contoh kalau soalan tu minta by the ball on the racket. Korang tengok, sekarang bola tu daripada kiri ke kanan. Jadi kalau by the ball on the racket, sepatutnya korang punya force adalah positif. Tetapi, sekiranya dia adalah by the racket on the ball. Okay, contohnya ayat dia lagi satu adalah by the racket on the ball. Okay, highlight perkataan ni, on dan juga by. By dan on. So, kalau by dalam Melayu dia senang cerita, kita kata dari. Kalau dalam Melayu untuk on adalah kepada ataupun atas. Okay, kalau Miss guna kepada lah walaupun it's not direct translation lah. Okay, jadi cuba awak tengok soalan dia sekarang, dia cakap calculate the force exerted on the tennis racket. Ke atas tennis racket. Jadi force awak adalah positif ke negatif direction dia. Okay, sebelum tu Miss buat yang ni Awak tengok Miss buat ni. So Miss kata sekarang kalau force by ball on the racket dia adalah ke sini. So maksudnya force by the ball on the racket. Okay, and then yang ini pula adalah force by the racket on the ball. Okay, sekarang soalan dia cakap force exerted on the tennis racket. Jadi force awak positif ke negatif? Anyone? Positif. Positif. Okay, positif. Tapi kita dapat negatif ni kan. So just let it be. Tak ada masalah. So sebenarnya jawapan akhir awak sepatutnya force equals to 3 Newton to the right. To the right. So, Miss nak sangat korang praktis tulis benda macam ni. The final answer macam ni. Kenapa dia to the right? Sebab dia adalah dia minta force exerted on the racket. Daripada bola kepada racket itu. Okay, boleh faham? So, korang memang kena baca on and by. Okay guys, boleh faham ke tidak? Boleh. Boleh. Okay, Miss bagi masa untuk korang salin. So, apa yang korang kena salin adalah yang ini. Miss punya statement ni. So, this statement. Yang Miss buat hashtag ni Okay, ini akan jadi negatif. Okay, Chu. Still thinking. Still thinking. Okay, do let me know kalau you dah, if you cannot understand, do let me know again. I will explain again, okay? So, this is the first example. You don't have to worry. Nanti Miss tunjuk lagi example lain. Okay, once you guys are done,
Done, Miss. Done. What about the rest? Yang lain dah? Dan Okay, jadi korang betulkan jawapan korang ni dah betul ke? Jadi dia adalah F equals to 3 Newton to the right. Okay, kalau korang tak nak confuse, korang boleh buat macam ni. Force exerted on the tennis racket. Jadi on the tennis racket adalah by ball on tennis racket. So BR. Not Baskin Robin Okay. Maksudnya the first letter ni adalah by. By dari. The second letter ni, second alphabet ni adalah on. Okay, boleh? boleh. Alright, okay. If okay, example 2 we are done. Cuba tengok example 8. Okay, example 8, korang cuba tengok perkataan soalan nombor 2 juga. Okay, dia cakap force exerted by the ball on the wall. So, daripada bola kepada wall. Okay, sekarang awak cuba tengok. Awak ada bola. Okay, awak ada bola. And then, dia macam ni lah. Dia pergi ke kanan and there is a wall. Okay, ada wall. Okay, sekarang contohnya bola ini juga dia akan rebound daripada wall. Betul tak? Dia akan rebound daripada wall. Ni untuk kes ni kan? Okay, sekarang soalan tu dia minta average force exerted by the ball dari bola kepada wall. Okay, so maksudnya kalau dari bola kepada wall adalah ke kanan. Force by ball on the wall. Okay, yang ini pula kalau daripada wall kepada bola dia akan jadi force exerted by wall on the ball. Okay, sekarang awak cuba tengok soalan dia. Soalan dia minta apa? By the ball on the wall. Jadi positif ke negatif? By the ball on the wall. Dari bola kepada dinding. Positif. Very good. So dia adalah kes yang ini. Okay, dia adalah kes yang ini. Alright, jadi ke kanan. Jadi dia adalah positif. Dan ini akan jadi negatif lah. So sekarang jawapan awak tak silap Miss dalam negatif kot. So kalau mana soalan nombor 2 Miss ni where's my number 2? Okay, nombor 2 kat sini. Kan sepatutnya kita dapat negatif 800 kan? No ya. Jawapan dia sepatutnya F equals to 800 Newton to the right. Alright, to the right. Okay, secara matematik awak memang dapat negatif 800. Kita tak akan, memanglah jawapan matematik itu betul je. Tapi kita kena ambil kira konsep fizik. It is very important to take note of physics concept. Sebab itu dia adalah 800 Newton to the right. Okay, boleh? Yoel, are you okay Yoel? Yoel Okay, darling? Miss. Lo? Okay. Tan Wei? Right? Sharuni? Okay. Alright, okay darling. Okay, Sharuni? Okay, Miss. Santi? Santi, can you Okay, hear me? Miss. Can, Hanani? can. Okay. Miss. Hanani? Okay, Miss. Alia? Okay, Miss. Hana Aida? Okay, Miss. Mawada? Okay, Miss. Kenny Boy? Okay, Miss. Kalai? Kalai? Okay, Miss. Izzati? Okay, Miss. Hidayat? Okay, Miss. Hawa? Hawa? Okay, Miss. Fatin Adriana? Okay, Miss. Chu? Okay, Miss. Dah boleh faham ke? Dah boleh. Alright, okay, Google. Alright, Batricia and Batricia. Okay, Miss. Miss Asa, Miss. Okay, nak panggil Miss. siapa ni? Balkis, Batricia. Panggil awak Balkis ke Batricia? Balkis. Batricia Balkis? Batricia lah kot, betul tak? Yeah. Okay, Balkis, Batricia and Umairah. Okay. Ainur Nazira? Okay. Okay, Miss. Alif? Okay, Miss. Alright, okay. Very good everyone. Alhamdulillah, if semua okay.
Now let's proceed to tutorial question. Alright, mari kita tengok tutorial question kita. Okay guys, I'm trying to improve my handwriting. Sebab tu Miss letak grid ni. Kita cuba ya, tengok dia improve ke tak. Okay, let's look at the first question. Okay. Which statement below state the principle of conservation of momentum? Okay, yang mana state the principle of conservation of linear momentum? Anyone? A. A. Very good. It is very important. It is very important. Tolong highlight ya. Kena ada perkataan in a closed system. Wajib ada perkataan in a closed system. Wajib ada. Okay, very important. Alright, which of the following is most closely related to momentum? Okay, for this one, I will accept two answers. Okay, which one? Alright, Balkis. Which one, Balkis? Impulse. Impulse. Okay, another one. Okay, anyone nak try tak? Lagi satu. Ada lagi satu jawapan. Umaira? Nak try tak Patricia Umaira? Yes, very good. Lagi satu adalah inertia in motion. Inertia is a partly of momentum, tetapi dia kena in motion. Maksudnya dia kena bergerak. Dia bukan sahaja inertia, tapi dia adalah inertia in motion. I think some of you ada masalah internet kot sekarang sebab it's raining kan? Okay, it's okay. Right, okay, next one. When the force of impact is extended over a longer period of time. Okay, keyword dia. Longer period of time. Jadi, what will happen? Apa yang terjadi? Anyone? Alia. The impulse decrease. Awak cakap the impulse decrease ke? Alright, okay. Tak apa. Miss Hul jawapan awak. Lagi? Anyone else? Tan Wei Yi. A. Oh, you put A as well. Semua orang letak A ke? Donkey. Donkey, yes, low. Very good. Jawapan dia adalah D. Okay, kenapa? Kenapa? Okay, awak cuba tengok. You have an impulse, the impulse punya formula. J equals to F darab dengan time interval. Right now, your force ni adalah constant. Dia apa? Dia adalah constant. Okay, kejap Dia adalah constant. Jadi, kalau dia constant, awak kena tahu. Dia constant biar je lah kat dia, tak ada masalah pun. Jadi, awak kena tahu, kalau awak punya longer period of time, maksudnya masa awak lama, time awak increase. Jadi, awak punya impulse akan increase juga. Sebab apa? Sebab force awak is constant. Okay, because your force is constant. Okay, boleh? So, inilah ceritanya. Okay, Miss lagi masa untuk korang brain. Sebab kalau korang cakap impulse decrease, korang maksudkan korang punya force tu tak constant. Tetapi force kita adalah constant. Sebab itu if you are longer period of time, maksudnya masa awak tinggi, jadi impulse awak pun tinggi. If dia cakap shorter period of time, awak punya time rendah dan impulse awak pun decrease. Okay? So, Miss buat macam ni supaya awak nampak. Okay, satu increase. Ni kalau ni decrease, ini pun akan decrease. Okay, can? Alright, may I proceed? Yes, Miss. Yes. Okay, mari kita proceed. Alright, now this question, dia cakap, a 20-gram bullet is fired and travel with speed of 800 meter per second. Okay, so kita draw dulu kita punya bullet. Alright, so Miss draw bullet, Miss. I'll draw my bullet. Okay, then dia travel with speed of 800 meter per second. So you bullet Miss adalah, okay Miss buat U1 800 meter per
second. So dia travel lah. Alright. And then it hits a 5 kg wooden block. So awak akan ada wooden block here. So dia hit 5 kg wooden block. Okay, so this is the before collision. Okay, ini adalah cerita untuk before collision. Before. Okay, cuba kita tengok untuk after collision. Okay, after collision, korang dengar Miss tak? Dengar. Macam ada bunyi something just now. Okay, so kalau after collision, maksudnya your bullet is embedded in the block lah, in the wooden block. So this is after collision. Sekarang kalau after collision now, Miss nak tanya, you punya final velocity untuk bullet and block sama ke tidak? Is it going to be the same? Sama. Very good. Dia punya final velocity is the same, tapi kita tak tahu final velocity dia berapa. Tapi kita tahu initially dia punya wooden block itu memang tak bergerak kan, jadi dia adalah 0 meter per second. And you need to know mass untuk bullet berapa? Mass untuk bullet adalah 20 gram. So 20 gram kalau berapa? 0.02 kg, am I right? Yes. And then for the wooden block is 5 kg. Alright, so this is the situation lah kan. Jadi, dia cakap determine the final velocity of the bullet and the block immediately after the block is hit. Okay, kita nak pakai prinsip apa buat ni? Anyone? Kita akan pakai principle of conservation of momentum where your initial momentum sama juga dengan your final momentum. And formula dia adalah M1 U1 plus M2 U2 equals to, sebabkan dia adalah stick together right after the collision, jadi dia hanya akan ada satu final velocity sebab dia stick together. So, masukkan semua maklumat yang awak ada, awak akan dapat 0.02 darab dengan 800 tambah dengan 5 darab dengan 0 equals to 0.02 plus 5 darab dengan V. So, you will get your final velocity 3.19 meter per second. Okay, boleh? Boleh. Semua orang dapat? Dapat. This is A. Okay, very good. So, this is A. Miss buat conclusion dah. Miss rasa kalau Miss tulis dalam kotak ke, luar kotak ke, sama je tulisan Miss. Okay guys. Alright, now let's look at B. B dia minta apa? Dia minta show the collision is inelastic. So, bila dia cakap suruh show sama ada collision tu inelastic atau elastic, apa yang kita kena buat? Kira kinetic energy. Very good. So, kita kena kira kinetic energy. So, sekarang kita akan kira kinetic energy initial dan juga kinetic energy final. Then we will compare the kinetic energy. Okay, kita cari dulu kinetic energy initial. So, kinetic energy initial dia akan jadi half M1 U1 squared tambah half M2 U2 squared. So, apa yang awak akan dapat adalah half darab dengan mass dia 0.02. U1 dia adalah 800 squared tambah dengan kosong. Kenapa kosong? Sebab kita tahu kita punya initial velocity untuk block adalah kosong. So, kosong darab dengan semua equation tu akan dapat kosong. Then, awak tekan calculator, awak akan dapat your kinetic energy initial is 6,400 Newton. Am I right? Adakah Miss betul? Yes, Miss. Yes. Okay, very good. Now, kita tengok pula untuk kinetic energy final. So, kinetic energy final, because the object stick together after the collision, jadi formula dia macam ni sajalah, M1 plus M2 darab dengan V squared. So, you will get half darab dengan mass 1 is 0.02
Your mass 2 is 5 and your V squared is 3.19 squared. Tekan calculator, you will get 25.54 Newton. Okay, now kita akan compare kinetic energy dia. Adakah kinetic energy initial dia sama dengan kinetic energy final dia? Oh, Masya Allah. Betul juga. Suka hati Miss je. Terima kasih. Korang pun tak tegur Miss. Miss seronok sangat tulis dalam kotak-kotak ni. Lepas tu korang tak bagi tahu pun unit Miss salah. Tengok masih salah. Okay, thank you so much Puan Wada. Okay, now cuba tengok. Kinetic energy initial dia sama tak dengan kinetic energy final? Sama atau tidak? Tak. Jadi awak kena buat satu conclusion. So therefore kinetic energy dia tak sama dengan kinetic energy final. So cakaplah ayat ni. Therefore it is inelastic collision. Okay, korang memerlukan masa untuk salin ke okey? Okay, Miss bagi masa untuk salin ya, untuk semak. Semak terus dengan pen merah guys. Semak terus dengan pen merah. Okay, boleh nampak ke? Boleh. Alright. Santi and Kalai, both of you okay? Yes, Miss. Yes, Miss. Okay, boleh Miss proceed? Oh, ada yang masih tengah semak? Boleh. Boleh Miss proceed ya. Yang lain? Boleh, Miss. Boleh. Okay, cuba tengok soalan 2. Soalan 2 kita dah bincangkan. Okay, cuba tengok bagi soalan 2. Kita ada buat kesalahan kat soalan 2. Okay, dia cakap calculate the average force, okay, exerted by apa? By the flour on the bowl. Daripada tepung kepada mangkuk itu. Okay, by the flour on the bowl. Jadi jawapan akhir awak sepatutnya apa? Siapa tahu? Okay, Miss buat korang tengok Okay, cakap. Sementara tu korang cakap by the flour on the bowl. Siapa tahu? Negatif. Negative. Very good. Sepatutnya negative. Sepatutnya dekat sini average force kan. Jadi force flour on the bowl. Ke bawah. Dia ke bawah. Betul tak? Flour. Betul. Tapi kalau ke atas dia adalah force by the bowl on the floor. Alright? Dan sekarang dia adalah negatif jawapan dia. So F equals to negative 0.n Newton. Tetapi downwards kan sepatutnya. So dia adalah downwards. Okay, dia adalah downwards. Okay, korang tulis tau downwards. Wajib tulis direction dia sekarang. Untuk chapter ni korang belajar tulis direction tau. Alright. Settle. So ini akan jadi negatif, ini akan jadi positif. Okay, boleh Miss proceed? Boleh, Miss. Boleh. Okay. Now, a 0.52 kg ball P moving at 0.9 meter per second. Okay, kita tengok Dia bergerak dengan 0.9 meter per second. So, awak punya U, okay, Miss nak tanya, initially bola P ni dia bergerak dalam paksi X ke paksi Y? X. X. Jadi maksudnya awak punya UPX adalah, kejap kenapa ni? Okay, so maksudnya awak punya UPX adalah 0.69 meter per second. Okay, what about ball B? Ball B pun dia cakap apa? Dia cakap collide with a stationary ball Q. So, ball Q awak adalah stationary. So, bila dia stationary, maksudnya dia tiada pergerakan. Jadi, U dia adalah kosong.
Tak kira sama ada UX or UY dia adalah kosong. Okay. Untuk bagi korang nampak Miss buat macam ni So literally UQX dia adalah kosong. UQY dia pun adalah kosong. Maksudnya there's no motion in X axis and Y axis. So meter per second and meter per second. Sama juga dengan ni. UPY awak sebab dia tidak bergerak dekat paksi Y. Dia tidak bergerak atas bawah. Dia cuma bergerak ke kanan. Jadi UPY awak adalah kosong juga. Okay, boleh? Alright, now selepas dia dah bergerak, dia akan collide. Betul tak? After the collision, the velocity of both P and Q are 0.3 meter per second and 0.45 meter per second as shown in figure 1. Okay, lepas diorang dah berlanggaran, after the collision, bola P and Q, diorang bergerak tapi diorang make an angle. Maksudnya diorang tak bergerak dekat linear lah, diorang tak bergerak secara linear, dia ada angle. Okay, dan dia cakap velocity untuk P adalah, okay, VP awak adalah berapa? VP adalah 0.3 meter per second, betul tak? Betul. Betul, okay, very good. Okay, dan VQ awak adalah 0.45. Okay, thank you. Sebab Miss tak nampak soalan tu ni. 0.45. Okay, awak cuba tengok bila ada angle. Miss nak awak terus ingat bila ada angle apa yang kita kena buat guys? Resolve. Bisa. Okay, Miss nak tanya secara jujur. Secara jujurlah dengan Miss. Siapa yang tak pandai resolve lagi? Tapi yang macam blur-blur resolve. Sebab Miss ingat kita nak masuk chapter 4 kan. Chapter 4 lagi banyak resolve. So that's why if siapa yang masih tak boleh resolve, Miss nak buat special class dengan dia. Sebab modul 2 Miss adalah dalam 2 orang. Diorang cakap diorang tak reti nak resolve. Nanti you guys let me know Kalau Miss nak buat kelas maybe tonight ataupun esok malam. Boleh? Okay, kalau malu nak cakap sekarang nanti PM Miss. So that I can know siapa yang memerlukan bantuan, okay? Alright, so we resolve. Okay, kita tengok untuk VP. So bila resolve VP, awak akan dapat dekat sini VPS. Alright, dan dekat sini awak akan dapat VPY. Okay, sama juga. Dekat sini awak akan dapat VQX. Awak akan dapat juga VQX dan dekat bawah ni awak akan dapat VQY. Okay, boleh? Sekarang cuba tengok macam mana nak resolve VPX. Bila kita resolve VPX, kita akan dapat berapa? Anyone? VPX akan dapat apa? Bila resolve dia, awak akan dapat apa? 0.3 cos 20. Okay, very good. So maksudnya dia adalah VP cos theta. Ataupun macam kawan awak cakap, dia adalah 0.3 cos 20 degree. Alright. Dan kalau VPY, macam Miss cakap lah, kalau situ dah cos, ini akan jadi sin lah. But you have to make sure, tengok. VPX dengan VPY awak positif atau negatif. Okay, that's very important. So dekat sini akan jadi 0.3 sin 20 degree. Alright, another one. Macam mana nak resolve untuk VQY pula? VQX. Ni buat VQX kat tepi ni tau. Okay, jadi VQX awak akan dapat berapa? Anyone? Bila resolve akan dapat apa? Kenny? Kenny, can you try? Yes, Miss. VQX kalau resolve akan dapat apa? Kalau resolve dapat VQ Okay, very good. cos theta. Very good, Kenny. Okay, VQ cos theta. Jadi VQX awak adalah 0.45 cos theta lah, cos 30 darjah. 0.45 cos 30 degree. That's for your VQX. What about VQY? Siapa nak try VQY? Yoel? Miss. Dia bukan patutnya negatif kah? VQX awak ke kanan sayang.
VQ awak ke kanan. Nampak tak? Your x-axis still ke kanan. Tengok ni. Okay, you try untuk VQY. VQY macam mana? Kalau VQY 0.45 sin 30. Tapi VQI ke atas ke bawah? Dia ke bawah. Jadi? Jadi dia negatif. Very good. So dia akan jadi VQI sin theta. So literally your VQY is negative 0.45 sin 30 degree. Okay, boleh? Okay, boleh ke guys? Resolving, very important. Boleh. Kita akan belajar resolve ni sampai sem depan. So Miss harap sangat korang memang kena theory resolve. Okay, kita dah settle. Semua maklumat in the question Miss dah buat keluar dekat gambar rajah ni. So all the information is in this diagram. So now let's look at the question. Okay, dia cakap determine the mass of ball Q. Okay, determine the mass of ball Q. Tapi kita tahu mass ball P adalah 0.52 kg. So kita tulislah mass ball P, MP adalah 0.52 kg. Okay, what we can do now is kita carilah. Awak nak guna X component or Y component? Macam Miss guna X component. Ada yang guna Y component, cari tak? Guys, ada yang guna Y component? Tak ada. Tak ada. Okay, tak ada tak apa. So no worries. Jadi awak punya formula akan jadi, Miss nak bawa naik balik lah. Dia akan jadi MP UPX tambah MQ UQX equals to MP VPX tambah juga dengan MQ VQX. So for those yang guna Y component, dia akan jadi macam tu lah. MP UPY tambah MQ UQY equals to MP VPY tambah MQ VQY. Okay, mass P tadi kita tahu dia adalah 0.52. Okay, then UPX pun kita dah tahu. Tengok ni, Miss dah buat dah semua benda kat atas. UPX pun kita dah tahu 0.69. Kalau siapa yang pakai Y, dia adalah kosong. So it's up to you which one you want to use. No problem. So dekat sini akan jadi 0.69 tambah mass Q kita nak cari tapi kita tahu UQX adalah kosong. And then mass P balik adalah 0.52. VPX awak berapa? VPX awak kalau awak tekan kalkulator awak dapat berapa? 0.3 cos 20. Okey, tak apa, Miss tulislah. 0.3 cos 20 degree. Tambah dengan MQ 0.45 cos 30 degree. Okay, boleh? So, literally awak akan dapat macam ni. Awak akan dapat 0.3588 equals to 0.1466 tambah dengan 0.3897 MQ. So your MQ is 0.544 kg. Okay, boleh. Ini Miss ambil 3 decimal place but you can take 2 decimal place. Boleh ambil sama ada 3 decimal place or 2 decimal place. No problem. Okay, boleh faham? Semua dapat ke yang ini? Ke ada yang tak dapat? Ada yang tak dapat? Dapat. Dapat. Very good. Okay. So ini awak boleh pakai like I told you, you can use whether X component atau awak nak pakai Y component lah. So kepada yang nak pakai Y component tu, nanti kalau ada nak Miss check jalan kira, do let me know. I go check. Okay, I'll give you 1 minute untuk tengok. Then I'll proceed.
Okay, may I proceed? Yes. Yes, yang lain? Yes. Boleh, Miss. Yes. Okay. Yes. Kejap macam penat Azibah. Okay, now a fisherman on a stationary boat. Okay, so fisherman dia di atas stationary boat. Okay, kita lukislah boat and this man. Okay. Okay, so this is the boat and this is the fisherman. I tell the fisherman dengan warna ni. Okay, boleh nampak ke fisherman Miss? Okay, boleh nampak je lah, assume nampak. And the boat. Okay, and the jetty. So a fisherman on a stationary boat jump off onto a jetty. Okay, so dia nak jump kepada jetty. So this is my jetty and with a velocity of 1.5 meter per second, causing the boat to move backward. Okay, mula-mula Miss nak tanya, this is before the jump. Okay, this is the ni adalah before. So apa yang Miss nak tanya sekarang adalah before jumping ni, fisherman tu dengan boat tu ada velocity tak? Ada initial velocity tak? Ada ke tak ada? Tak ada. Tak ada. Sebab apa? Sebab ada perkataan stationary. So when there's a stationary, maksudnya it's not moving. So dia tak bergerak, dia at rest. Jadi this fisherman punya, Miss buat fisherman orang nombor 1 so dia adalah 0 meter per second initial dia. Tetapi lepas dia dah jump and then awak punya boat pun adalah kosong, okay? U2 awak pun adalah kosong. Okay. So Miss nak tanya, lepas dia dah jump, awak akan ada causing a velocity of 1.5 meter per second. Sekarang after jumping contoh ini before so ini after. After dia dah jump, ini after. Dia punya velocity akan jadi, so dia punya velocity dia akan jadi 1.5 meter per second. Sekarang jetty ni tak akan bergerak ya. Jetty ni memang jetty saja. So awak jangan imagine jetty tu bergerak ya. So bila fisherman tu jump, dia akan membuatkan boat tu move backwards. So boat tu akan move mana? Move backwards. So kalau boat tu dia move backwards, dia minta kita cari velocity. Tengok soalan A. If the mass of the fisherman and boat are 60 kg and 450 kg, determine the velocity of the boat. So bila backwards, sepatutnya velocity awak dapat negatif ke positif? Negative. Negatif. Very good. So itu adalah perkataan backwards. So what we can do now, mari kita cari dulu dia punya velocity of the boat. So sama juga. Pakai formula conservation of linear momentum. So total momentum initial sama dengan total momentum final in a closed system. So korang kalau perasan kan kenapa Miss selalu tulis formula? Because Miss nak korang practice tulis. So M1U1 tambah M2U2 equals to M1V1 tambah M2V2. Tetapi ini akan jadi kosong dan kosong. Kenapa kosong? Disebabkan awak punya initial dan final velocity awak, initial velocity untuk fisherman and initial velocity untuk boat adalah kosong. So equals to mass 1. Mass of the fisherman adalah 60 dan dia punya final velocity adalah 1.5 dan mass of the boat is 450 and kita nak cari final velocity of the boat. So tekan calculator, you will get the final velocity negative 0.2 meter per second. Okay, am I right? Betul tak Miss buat? Yes. Yes. Okay, boleh. Okay, hari kita dah bincang ke belum soalan ni? Miss rasa macam belum, betul tak? Ke dah? Belum. Okay, baik. Takut terbincang 2 kali. Okay, next question. Dia cakap, if the fisherman feet are in contact. Okay, dia in contact dengan jetty for 10 millisecond. Contact with jetty for 10 millisecond. Determine the magnitude of the average force exerted on his feet. Exerted on his feet. Force exerted on his feet. Macam mana nak jawab soalan ni? Macam ni kita nak cari average force? Anyone ada idea?
How? That's my question. How nak cari? Cari impulse dia dulu. Impulse. Okay, very good. Kita tahu impulse equals to change in momentum, which is equals to mass darab dengan velocity minus U lah kan. So, dan kita tahu formula impulse adalah F darab dengan time interval. Alright, jadi kita akan dapatlah formula force kita adalah M V minus U over T. Okay, jadi awak masukkanlah value awak. Mass apa? Awak nak pakai fisherman ke awak nak pakai boat? Okay, macam Miss pakai fisherman. I pakai fisherman punya mass. So, 60. Final velocity of fisherman berapa? 1.5. 1.5. And then awak punya initial velocity of fisherman is 0 and time taken dia adalah 10 millisecond. So awak tekan kalkulator, sepatutnya awak akan dapat F awak berapa? Awak akan dapat 9,000 Newton. Tetapi sepatutnya berapa? Sepatutnya apa? Cuba tengok. 9,000. Very good. Sepatutnya dia adalah negative 9,000 Newton. Kenapa dia negatif? Sebab dia minta, tengok balik. Dia minta average force exerted on his feet. Dekat kaki dia. So, kalau dari kaki ke jeti, okay tengok kalau dari, ni sebab macam ni. Kalau dari kaki ke jeti, okay, force from feet to jeti, dia sepatutnya positif. So, force by the feet on the jetty adalah positif. Tetapi, force by the jetty on the feet, positif ke negatif? Guys, kena tengok ni tahu. Kena buat lukis. Sebab tu Miss kata lukis. Ni positif dan ini adalah negatif. Sebab itu jawapan akhir awak ada negatif. Kenapa dia ada negatif? Sebab dia adalah dari apa? Force exerted on his feet. So, by the jetty to his feet. By the jetty on his feet. So, jetty belah kanan. Kaki dia kan tadi memula tu belah kiri kan. Jadi, jetty kepada kaki adalah negatif. So, awak boleh cakap to the left. Okay. Walaupun, okay, one thing kan yang Miss nak korang tahu, walaupun dia minta soalan dia, walaupun soalan dia minta magnitude, please practice yourself bagi direction juga. Because sometimes dia macam crazy. Dia sebenarnya dia nak dua-dua tapi dalam soalan tu cakap magnitude. So right now, Miss tengah practice korang, tulis both answer. Magnitude and direction. Okay, boleh? Okay, Miss bagi masa untuk salin ya. Miss laju ke? You guys okay? Miss Okay, nak tanya madam. soalan. Miss. Apa dia? Kenapa? Miss nak tanya tadi yang V tu dia bukan kosong dan U baru. Bukan. Kenapa bukan? Sebab right now kita ada, actually kita akan tengok, no. Ciu? Sebab JT tu tak bergerak. Sekarang kita tengah cakap pasal fisherman tu punya kaki saja. So fisherman punya kaki, initial velocity dia kosong. So lepas dia dah lompat dekat JT, dia 1.5. Okay? Kalau saya buatkan yang initial dia 1.5, velocity baru kosong, tak boleh? Boleh je. I understand why you do like that. Oh. Okay, boleh terima je. Tapi, but you need to understand the question lah. JT tu is just like the props there. Tapi Miss faham kenapa awak buat macam tu. So you assume sekarang, so you assume dia punya waktu dia lompat tu adalah initial velocity dia which is 1.5. Jadi bila dia dah sampai dekat atas JT, dia dah habis melompat, dia adalah kosong. You assume like that, right? Ya. Okay, boleh je. Can. No problem. Okay, thank you. But you need to know lah whether it's positive or negative. Based on this direction. Okay, Miss. Alright.
Okay, yang lain ada soalan? Okay guys. Oh, Miss boleh proceed. Alif Hidayat okay tak? Alif Hidayat? Alif dan Hidayat? Okay. Okay. Yusra, are you here Yusra? Kesan Yusra? Mana Yusra? Okay, madam. Okay, tadi internet awak dah okay balik ke ni? Oh, okay, dah. Okay, Alhamdulillah. Alright, Miss proceed boleh? Boleh. Okay, Miss proceed. Okay, now. So, sekarang awak cuba tengok soalan ini. Soalan ni dia cakap apa? State one similarity and one difference between elastic collision and inelastic collision. So, similarity dia awak boleh cakap total momentum is conserved. So, dua-dualah for elastic dengan inelastic, total momentum dia conserved. Tetapi, differences dia untuk elastic, total kinetic energy dia adalah conserve ni tak buat total kinetic energy ni pasal apa ni? Okay, total. Alright, tapi untuk inelastic collision, dia punya total kinetic energy is not conserved. Okay, boleh? So, this kind of question, Miss prefer kalau dia minta similarities and differences, Miss suka kalau korang buat dalam table. Pemeriksa tengok pun boleh. Sebab kadang bila korang buat dalam ayat kan, korang akan macam tersalah cakap dalam ayat tu. So tak nampak comparison. Miss takut tu nampak macam mana satu similarity, mana satu differences. So if you want to do in ayat, you have to make sure you properly state dia. Okay. Boleh? So if not, buat dalam table. Alright? Kita tak nak buang masa, buat terus dalam table. Pemeriksa pun senang nampak nanti. Okay, you guys okay? Okay, Miss. Okay, boleh Miss proceed ke ada yang tengah salin? Boleh. Boleh Okay, Miss proceed. Alright, soalan 4B, Miss dah bincang ke belum Miss lupa lah. Belum. Belum. Okay, belum kalau jom. Alright, dia cakap apa ni? Okay, a tennis player hits a 0.06 kg ball horizontally. Okay, maksudnya ball tu dia akan secara horizontal lah dia approach racket tu. Alright, to his racket surface, approaching perpendicular. Okay, it's alright. Kita lukis dulu bola tenis ni. This is your tennis ball. Okay, and dia punya velocity initial dia adalah 50 meter per second. And this is your tennis racket. Okay, this is your tennis racket. Alright, and then lepas tu bila dah kena dekat awak punya tennis racket tu, dia akan return the shot. Maksudnya bola tu akan rebound in the opposite direction lah. So bola tu sekarang dia akan rebound. Okay, bola warna apa? Sekarang dia akan rebound. Alright, and dia rebound sebanyak berapa? Final velocity dia adalah negative 40 meter per second. Kenapa ada negative? Sebab dia opposite direction. Okay, now calculate the impulse to the ball by the racket. To the ball by the racket. Daripada racket kepada bola. Okay, this is the ayat, okay? To the ball by the racket. Macam mana nak buat? Anyone? Macam mana nak cari impulse? Final momentum. Very good. Okay, Miss dengar tahu. So, impulse adalah perubahan momentum. So, dia akan jadi J equals to M V minus U. So, your mass berapa? Your mass adalah 0.06. Final velocity U berapa? Negatif 40 tolak dengan initial velocity U 50. So, sekarang your impulse you akan dapat negative 5.4 kg ms negative 1. So, sekarang Miss nak tanya, dia nak apa? Daripada bola ke daripada racket? Dia nak apa? Dia suruh calculate impulse dari mana ke mana? Daripada racket kepada bola, betul tak? So, kalau daripada racket to the ball, so not your J, ini J. So, awak punya impulse adalah J racket by the racket to the ball.
Jadi negatif ke positif awak punya impulse patutnya? Negatif. Negatif. Very good. So dia adalah negatif. So jawapan ni memang kat sini adalah negatif kan? Biar saja. So tambah je lah to the left. Settle. Okay, boleh? To the left. Tak boleh tulis F pula. Okay, to the left. Right, can? Or cannot? Miss, macam mana nak tahu bola tu ke kiri ke kanan? Macam mana nak tahu bola tu ke kiri ke kanan? Maksudnya kan kalau Miss buat kan dia datang daripada kiri. Kita pukul daripada kanan. Kalau raket tu kita letak belah kiri, bola tu datang Oh, dari it's up to, kanan. ya. Itu bergantung kepada awak. Sebab tu awak kena draw. Itu bergantung kepada awak. Contoh, kalau awak letak, contoh, kalau macam tu, macam mana pula awak kena kira lah. Okay, kalau awak letak raket awak belah sini dan bola awak dekat sini. So, it depends on you tau. Bukan depends on Miss. Sebab Miss punya lukisan macam tu. So, dia depends on lukisan awak. Okay, boleh? So, kalau awak punya raket dekat sini, jadi awak punya impulse positif ke negatif? Positif. Positif. So, korang kena tengok lukisan korang tau, bukan lukisan Miss. Miss memang suka buat macam ni. Sebab Miss akan fikir, bola tu datang daripada kiri. Raket tu kat kanan. Okay? It depends on your situation. Right? Sebab tu kalau boleh dalam exam korang lukis. Korang nak lukis raket dengan bola ni kejap je, Miss rasa. Okay, this is favorite question. Okay, yang ini. Nombor 2, Miss cancel korang tahu kan? Miss dah hantar kat dalam group. Okay, let's see number 3. Okay, korang rasa dia increase, decrease or what untuk impulse dia? Decrease. Decrease. Why decrease? Okay, sekarang Miss akan explain kenapa dia decrease. Okay, cerita dia macam ni. Sekarang awak punya, okay, imagine velocity awak. Okay, contoh ni bola awak ni bola awak dan this is your racket. So Miss nak jimat tempat, so Miss lukis macam ni. Tapi boleh nampak ke guys? Okay. Sekarang kalau dia secara dia hit the racket perpendicularly, maksudnya dia hit secara straight line sahaja, velocity awak contohnya 100. Okay, 100 meter per second. Ni contoh sahaja tau. And then kalau awak hit at an angle, contohnya awak hit at an angle, ini racket awak juga. Contoh kalau awak hit at an angle. So sekarang awak hit dia dengan angle. Okay. Okay, contoh angle dia Miss nak bagi korang nak angle berapa? Okay lah Miss bagi angle 30 lah. Suka hati je. Tapi dia punya speed tu, dia punya velocity tu masih 100. Sekarang kalau Miss suruh awak cari Vx awak. Kalau Miss suruh cari Vx awak cuba tengok. Kalau macam yang gambar raja nombor 1 ni, gambar raja nombor 1 ni dengan ni nombor 2 korang cuba tengok beza dia Kalau nombor 1 ni, kalau dia hit, dia memang hit dekat paksi X kan. Dia memang secara horizontal kan. Jadi Vx dia masih 100. Tetapi macam mana korang nak cari untuk gambar raja nombor 2? Korang punya Vx berapa? Macam nak cari Vx korang untuk gambar raja nombor 2 ni? Anyone? Anyone? 100 cos 30. Very good. Dia adalah 100 cos 30 degree. Sekarang awak punya Vx awak dapat berapa? Dapat 660. Very good, thank you. Tolong tekankan untuk Miss, meter per second. Sekarang cuba tengok, kalau dia hit secara horizontally, dia punya velocity hanya 100 meter per second. Tetapi kalau dia hit at an angle, korang boleh try angle lain. Korang boleh try angle 50 ke, 20 ke, 10 ke, korang boleh try sendiri 86.6. Sekarang velocity awak decreases, betul tak? And then kita tahu formula impulse adalah, J equals to F darab dengan, kita tahu impulse adalah change in momentum. Okay, impulse adalah change in momentum. So contohnya dia akan jadi M changes in velocity lah kan. Ini adalah V minus U ini adalah V minus U.
Sekiranya Miss bagi dekat korang punya, anything lah. Sekarang kalau awak punya ni decreases, nampak tak? Sebab dia punya ni decreases kan. Awak punya impulse decreases ke increases? Akan decreases juga. Decrease. Sebab apa? Sebab M awak ni constant. Of course lah mass bola ni sama kan? Tak adanya mass bola ni berlainan kan? Sebab mass awak constant. Sebab mass dia sama. Contohnya kedua-dua mass bola ni Miss bagi 5 lah 1 kg contohnya. Contoh mass kedua-dua bola ni 1 kg. So mass dia constant. So ada perubahan dekat dia punya velocity. So changes in velocity dia decreases. Jadi sebab itu impulse dia pun decreases. Okay, boleh? Boleh faham ke yang ni? Siapa tak faham? Contohnya ni Miss punya U lah, initial. Contohnya this is my initial. So nanti korang confused. So this is my initial. So dekat sini dia adalah UX. Dia adalah initial. So korang cuba tengoklah initial dia. Dan contohnya kalau Miss bagi korang punya final velocity, contoh Miss bagi korang punya final velocity 150. Korang kira lah tengok dia decreases ke tidak. Okay, boleh? Cuba tengok. So 150 tolak 100 akan dapat 50. 150 tolak 86.6 dapat berapa? So maksudnya Miss nak kata, so kalau ada awak punya changes in velocity awak ni decreases ni, maksudnya awak punya impulse juga akan decreases. Okay, boleh? Okay guys, boleh ke? Okay. So conclusionnya korang boleh cakap ni lah. Dia punya impulse akan decreases bila dia punya velocity decreases. So Miss tulis dekat atas ni In conclusion, literally, Miss tulis dekat atas ni tau nombor 3. J decreases. Korang tulis ayat penuh as changes in velocity decreases. Itu sahaja. Kenapa impulse awak decrease? Sebab awak punya changes in velocity tu pun decrease. That's all. Memerlukan masa untuk salin? Miss. Maknanya kalau soalan macam ni kita kena tunjuk lah working tu. Macam ni kita dapat conclusion tu. Kalau awak tak nak tunjuk tak apa je sebab dia suruh explain. Kalau awak nak explain macam Miss buat tu pun boleh. J decreases as changes in velocity decreases. Yang tu pun dah cukup dah. Tapi yang ni Miss buat sebab Miss nak terang kat korang. Tapi kalau korang buat it's a bonus lah. It means that you understand the concept. Okay, boleh awak? Boleh Miss. Sebab tu kalau korang perasan Miss sangat suka melukis. Physics is all about drawing. Okay, boleh Miss proceed? Boleh. Boleh Miss. Boleh Okay. So now dia cakap state the principle of conservation of linear momentum. So awak cakap je lah apa principle of conservation of linear momentum. In an isolated system, the total momentum of that system is constant. Okay? Macam pelik je ayat dia. Okay, betul kot. Korang buat macam ni juga ke? Alright. Okay. So boleh Miss proceed. Korang semak tau, semak. Okay, next. Yang ini Miss dah bincang dengan korang nombor 6. Tetapi Miss nak tanya, korang nak Miss explain balik ke? Korang nak Miss explain balik ke? Nombor 6. Ada yang nak Miss explain balik? Ada yang nak Miss explain balik ke? Okay, kalau tak ada Miss proceed And then untuk nombor 6 ni korang kena make sure korang tengok betul-betul ya. Ayat dia apa? Dia minta average force exerted by the wall on the ball. Sekarang wall korang dekat sini. This is your wall.
And this is your ball. So wall dan ini korang punya ball lah kan. So dia minta force exerted by the wall on the ball. Maksudnya daripada dinding kepada bola. Jadi korang kena make sure korang punya force adalah positif ke negatif? Positif atau negatif? Negatif. Okay, boleh? Dia daripada kanan ke kiri kan? Nampak tak Miss dah buat dah juga? Dekat sini. So ini akan jadi positif dan ini akan jadi negatif. So bila awak tengok, nampak tak Miss buat? Negative 124 Newton to the left. Okay, boleh? Kita dah semak ke soalan ni? Miss macam lupa. Kita bincang hari tu, Miss. Dah bincang Okay. Alright, now let's proceed dengan nombor 7. Okay, sekejap. Nombor 7 Miss dah bincang. Betul tak? Betul. Ada yang tak faham lagi tak nombor 7? Kalau siapa yang tak faham, Miss nak ulang balik. Okay, Miss assume korang faham Betul Okay, yang ini korang kena make sure korang tengok juga. Dia minta apa? Impulse. Impulse dari mana-mana? To the glass ball by the floor. Daripada glass ball, daripada floor kepada awak punya glass. Dan kita tahu daripada awak punya floor. Floor awak dekat bawah. Awak punya glass tu ke atas. Jadi dia adalah ke atas. Jadi sebab itu awak punya impulse adalah positif. Upwards. So from the floor. So this is the floor. And ini adalah awak punya glass. Nampak tak ni glass ball ni? Lepas tu of course daripada floor ke glass ball adalah positif. Sebab dia upwards. Kalau daripada glass ball tu kepada floor, dia adalah negatif. Okay, kita tengah cakap pasal impulse, Miss tulis force pula. Aduh. Impulse. Okay, please make sure tengok betul-betul So ni pun benda yang sama je, no worries. Nombor 8. Nombor 8 siapa masih tak faham? Miss nak explain balik. Ke semua okay? Guys? Hello? Masa dia rebound je. Ya, daripada V tu tiba-tiba dia jadi U pula. Oh, masih confused yang itu ke? Okay, yang lain? Yang lain pun sama ke? Okay, tak apa, Miss explain. Okay, cerita dia macam ni. Awak cuba tengok gambar Raja ni je. Awak tengok gambar Raja ni, awak tengok soalan awak sendiri. Okay, ni nombor 8 kan? So dia cakap, mula-mula a 3 kg ball is turned upward. Okay, mula-mula awak nampak tak? Siapa tahu mana ni ada pointer ke? Boleh nampak ke pointer macam ni? Miss tak tahulah. Ada pointer tak? Korang siapa tahu mana ni? Mana ni ada pointer ke? Tak pasti tak ada redor lah. Miss pun tak pasti. Okay, tak apa. Awak cuba tengok. Okay, Miss draw situasi yang pertama. Okay, situasi yang pertama adalah di sini. Di sini di mana awak punya bola is turned upward. Dibaling ke atas. Lepas dia baling ke atas, dia akan jatuh. Okay, dia akan jatuh. Tetapi sebelum dia jatuh dekat tanah tu, kita akan cari velocity dia. Remember, sebelum dia jatuh kat tanah, sebelum dia jatuh kat bawah ni, nampak tak? Dia masih dekat angin kan? Sebelum dia jatuh kat tanah, kita akan cari velocity dia. Okay, tak apa. Setakat tu sahaja. Okay, itu adalah first situasi. Sebab itu, dekat sini dia adalah initial velocity. Dan dekat sini dia adalah final velocity. Sebab ini adalah situasi yang pertama. Tetapi, kalau situasi yang kedua adalah waktu dia nak rebound. Waktu dia nak patah balik naik ke atas. Okay, bila dia nak patah balik dekat atas, kita tahu sekarang bila dia dah rebound dekat sini akan jadi final velocity. Kalau dekat sini dah jadi final velocity, boleh tak kat bawah ni nak jadi final velocity? Alia? Tak. Tak boleh. Jadi sebab itu dia akan tukar menjadi U. Initial velocity. Sebab dia adalah situasi yang berbeza. Situasi yang pertama adalah bila bola tu dilontar ke atas dan jatuh ke bawah. Situasi kedua, daripada bawah tu dia rebound balik ke atas. So we have two situation.
Sebab itu awak kena tengok situasi dia berapa. Okay, boleh faham? Okay. Okay, alright. Okay, so nampak tak? Lepas tu dia akan jadi U waktu rebound. Okay, Miss dah tulis nota juga kat situ. So nanti awak tengok balik, okay? And this one pun sama. Dia cakap impulsive force acted on the ball by the ground. Maksudnya dia minta awak cari impulsive force acted on the ball by the ground. So ini adalah case waktu dia rebound tu tau. So dia minta, jadi kita tahu floor dekat bawah, bola tu dia rebound ke atas. Jadi kalau nak dapatkan force dia, force ground kepada ball adalah positif sebab dia naik ke atas. Sebab itu direction dia adalah upwards. Miss tak tulis ke upwards? Yes, Miss tak tulis. So korang tambah upwards. Okay, boleh? Boleh ke guys? Boleh Miss. Itu adalah untuk nombor 8. Okay now. Sekarang kita tengok macam mana kita nak cari loss of kinetic energy, Phi ni. Macam mana nak cari Phi ni? Ni buat kat sini je Okay, macam mana nak cari loss of kinetic energy? Anyone? Kinetic final tolak kinetic inertial. Very good. So loss of kinetic energy adalah kinetic final tolak dengan kinetic initial. So macam mana nak cari kinetic final? Sama juga awak akan pakai formula half mv square tolak dengan half mu square. So dia awak akan dapat formula ni lah half mv square tolak dengan half mu square. So masukkan maklumat yang awak tahu, awak akan dapat 1/2. Mas bola ni berapa 3 kan? Final velocity dia berapa guys? Berapa final velocity korang? Adakah selepas rebound atau sebelum rebound? 6.5. 6.5, very good. Dia adalah velocity selepas rebound. Initial korang? Berapa? 7.02. Negatif 7.02. Kenapa Miss letak negatif? Sebab dia ke bawah kan? So, jadi awak punya loss of kinetic energy awak akan dapat negatif 10.55 joule. Jadi, loss of kinetic energy magnitude sahaja, kita akan ambil magnitude sebab energy dia tak ada direction. 55 joule. Okay, kenapa kita letak negatif? Sebab energy tak ada direction. Dia adalah skala kuantiti. Dia cuma ada magnitude. Okay, boleh? Nombor 9 tu kita dah bincang, betul tak? Dah. Okay, so Miss bagi masa untuk korang tengok. Okay, dah ke? Boleh Miss proceed? Dah. Okay, Miss proceed. Alright, nombor 9 kita dah bincang, betul tak? So, nombor 9 kita dah bincang. Ada yang nak Miss ulang balik ke nombor 7, 8, 9 ni? Tak ada kan? Tak ada Miss. Okay, kita tengok nombor 10. Nombor 10 ni sangat senang. Okay, nombor 10 dia cakap apa? Object A of mass 8 kg move with a speed of 10 meter per second. Okay, kita draw dulu object A. So, Miss draw dulu object A, Miss. So, ni adalah object A, Miss. Okay, this is my object A. Okay, this is my object A. Okay, dia cakap object A move with speed of 10 meter per second. Tak apa, kita tulis dulu object A. And then, dia cakap collides with object B. Okay, so object A and object B ni dua-dua tengah bergerak. So, this is before collision. Okay, then after the collision, object A and object B stick together. So, this is the after collision. So, A and B akan stick together. Okay, mari kita tengok. Initial speed untuk object A adalah 10 meter per second. So, MA is 10 meter per, UA. UA adalah 10 meter per second dia bergerak. And UB adalah 5 meter per second dan diorang bergerak dengan arah yang sama.
So after that they will collide. So when they collide maksudnya kita akan hanya ada satu velocity yang akhir. And remember they are moving the same direction. Okay, and mass A adalah berapa? Mass A adalah 8 kg. Dan mass B adalah 6 kg. Okay. Okay, now what you can do now, dia minta apa ni? What are the initial momentum and initial kinetic energy for object A and object B? Okay, now kita tahu. Ini untuk soalan A kita tahu kalau untuk cari initial momentum kita akan pakai formula P equals to mu. Kalau nak cari initial kinetic energy kita akan pakai formula half mu squared. Okay, now let's find for object A. So object A dia akan jadi initial momentum object A adalah mass darab dengan initial velocity. So awak akan dapat 80 kg ms negatif 1. Kalau untuk objek B pula sama juga, dia akan jadi 6 darab dengan 5. So awak akan dapat 30 kg ms negatif 1. So we are done with the initial momentum. Lepas tu dia minta initial kinetic energy. So untuk KIA, initial kinetic energy untuk objek A, awak akan dapat 1/2 darab dengan 8 darab dengan 10 squared, which you will get berapa guys? 400 Yes. Okay, and then sama juga kinetic initial untuk objek B, awak akan dapat half darab dengan 6 darab dengan 5 squared, di mana awak akan dapat 75 joule. Okay, next. Lepas tu we are done with question A. This kind of question very easy. Miss tak tahu kenapa dia letak soalan macam ni. And then dia minta what is the velocity of object A and B after the collision. Okay, easy peasy. What you need to do is awak pakai principle of conservation of linear momentum. Initial minus dengan minus pula sama dengan final momentum. So awak akan dapatlah MA UA tambah MB UB equals to M1 plus M2 darab dengan V. Sekarang awak dah dapat dah awak punya initial momentum untuk objek A which is 80, masukkan je terus. Awak dah dapat juga untuk initial momentum untuk objek B, and then mass 1 adalah 8, mass 2 adalah 6 dan cari velocity. So awak akan dapat velocity awak 7.86 meter per second. Okay, boleh? Boleh. Alright, next one dia minta apa pula? Dia suruh kita buat apa ni? Identify the type of the collision. Okay, sekarang dia minta kita identify the type of collision. So ini adalah C awak. So awak carilah dulu summation of kinetic energy initial. So kita dah tahu initial kalau kita dah dapat dah tadi. Dia adalah kinetic initial untuk objek A tambah dan juga dengan kinetic initial objek B. Kita dah tahu, cuba tengok. Kinetic initial objek A 400, kinetic initial objek B 75. So tambah je lah. 400 tambah dengan 75. So awak akan dapat 475 joule. Dan awak cari pula untuk kinetic energy final. So final kalau kita tak cari lagi, so kita boleh cari iaitu MA tambah MB darab dengan V squared. So you will get half 8 tambah 6 dan V squared awak adalah 7.86 squared. So tekan calculator, you will get 432.46 joule. Sekarang Miss nak tanya, adakah kinetic initial awak sama dengan kinetic final? Tak. Tak sama. Bila tak sama, inelastic atau elastic? Inelastic. Inelastic collision. Dia minta explain, betul tak? Inelastic collision because total kinetic energy initial, because total kinetic energy is not conserved, cukup. Energy is not conserved. Okay, boleh? Boleh ke guys? Boleh, Miss. Alright, that's all. Miss rasa macam dah petang sangat lah nak masuk chapter 4 walaupun kita ada beberapa minit.
Okay, Miss nak tanya, korang ada apa-apa soalan tak daripada... No, Lo, oh my god, Lo, I have something that I need to clarify. I saw your handout, you know. This is very, okay guys. Okay, alright, for this one kan, I need to clarify. Okay, about inelastic dengan elastic. You need to know one thing. Elastic collision dengan inelastic collision tak define by stick together or move separately. Okay, you need to know that. Sebab itu adalah konsep fizik paling salah korang belajar di sekolah. It is totally wrong. Totally wrong. Okay, you need to know. Inelastic collision bukan bermakna objek dia akan stick together. That is totally wrong. Totally wrong physics concept yang you guys belajar dekat sekolah. Korang dekat sekolah dulu belajar kan macam, oh kalau dia move separately dia ada elastic. Kalau dia move together dia adalah inelastic. No, that's wrong. That's totally wrong. Tak semestinya. Elastic collision boleh terjadi juga if the object move together after the collision. Okay, so macam mana nak tahu dia inelastic atau elastic collision? We still need to calculate the total kinetic energy, initial and total kinetic energy final. Okay, Lo, boleh ke Lo? I saw your handout, so I lupa nak ingatkan suruh padam. Lo? Wenhan, Lo, Wenhan, okay tak? Okay, alright. Okay, ada soalan lagi? Okay, kalau tak ada soalan, Miss rasa sekejap korang jangan ni lagi Miss nak bagi exit ticket. And Miss suka nak you guys wait a moment. Okay, ada yang ada soalan ke? Kalau ada soalan, okay, boleh stay tanya Miss, tak apa. Sekejap exit tiket Miss hantar dekat dalam group. Okay everyone, thank you so much. That's all from me. Bye-bye. Assalamualaikum. Thank you, Miss. Thank you, Bye. Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay. Thank you, Thank Miss. you, Miss.